Assalamualaikum sahabat semua. Berjumpa lagi di Rusmawati Kitchen. Dalam episod yang sudah ada, saya kongsikan cara saya memasak sup tulang bersama sup bunjut dan juga sayur brokoli. Kali ini saya ingin berkongsi resepi saya membuat sup daging pula. Stay tune, sila follow. Sekarang ini saya akan membuat bahan tumisan. Pertama, saya akan hiris-hiris dahulu bawang besar. Saya lebih suka menggunakan bawang besar daripada bawang kecil, bawang ros merah, kerana ia cepat dan mudah bagi saya untuk membuat kerja. Saya menggunakan 1 biji bawang besar. Setelah siap bawang besar dihiris, sekarang saya akan mencincang 5 ulas bawang putih. Saya akan ketuk-ketuk dulu bawang putih ini menggunakan pisau satu persatu. Kemudian barulah saya cincang ia menjadi halus. Setelah siap semuanya, saya asingkan. Saya letak di dalam piring kecil. Kemudian ini dia ya, bawang yang sudah siap saya hiris, bawang merah dan juga bawang putih yang sudah saya cincang halus. Kali ini saya menggunakan serbuk rempah sup adabi. Saya tidak menggunakan sup bunjut ya. Sup katanya agak-agak dalam 1,5 sudu makan. Ini pula 1 kilo daging paket yang sudah saya bersihkan dan saya potong kecil-kecil. Sekarang masanya untuk saya memasak. Saya sediakan kuali. Kemudian saya tuangkan sedikit minyak ke dalamnya untuk menumis semua bahan tumisan yang sudah siap saya sediakan tadi. Mula-mula sekali saya akan tumis hirisan bawang besar yang telah saya potong tadi sehingga ia menjadi berwarna perang. Saya menambah lagi setengah biji hirisan bawang merah besar. Saya suka menggunakan banyak hirisan bawang merah kerana ia mendatangkan haruman yang wangi dan enak dan rasa yang manis. Saya akan biarkan ia garing dahulu sehingga ia berwarna keperang-perangan. Ia mestilah dikacau selalu ya supaya ia tidak hangus. Saya menggunakan 2 lingkaran api, 1 lingkaran api yang kecil dan juga 1 lingkaran api yang besar. Nampaknya bawang yang saya goreng sudah hampir perang. Dan bolehlah sekarang saya masukkan bawang putih yang sudah saya cincang halus tadi. Bawang putih ini juga akan saya goreng sehingga ia menjadi warna keperang-perangan. Bawang putih cepat garing, tidak seperti bawang merah. Oleh sebab itu, saya menumis dahulu bawang merah kemudian baru bawang putih. Setelah ia menjadi golden brown semuanya, barulah saya masukkan kayu manis dan juga bunga lawang dan sekaligus saya masukkan rempah sup adabi. Saya suka memasukkan rempah sup ini tanpa air kerana saya inginkan bau dia yang harum dan wangi. Tetapi ia mestilah cepat-cepat dikacau dan terus ditambah air sedikit supaya ia tidak mudah hangus. Setelah dikacau rata semuanya, kemudian barulah dimasukkan hirisan daging tadi. Saya akan mengecutkan dahulu daging ini bersama bahan-bahan yang ditumis supaya semua bahan-bahan tadi, rempah ratusnya akan meresap ke dalam daging dan daging ini akan mengeluarkan dia punya jusnya sendiri. Daging ini hendaklah dikacau rata bersama semua bahan supaya ia sepati. Setelah dikacau rata semuanya, kemudian saya akan tutup kuali ini dan saya akan kecupkan daging ini bersama rempah-rempah ratus yang ada selama dalam 5 minit sahaja. Okey, nampaknya daging sudah mula mengeluarkan jusnya sendiri dan semua rempah-rempah ratus tadi telah meresap ke dalam daging. Sebelum saya menambahkan air lagi, saya akan kacau-kacau dulu semuanya supaya semua bahan-bahan tadi betul-betul sebati berkacau rata. Kemudian saya masukkan pula halia yang telah saya ketuk. Saya menggunakan lebih kurang setengah inci halia. Kacau-kacau lagi semuanya supaya semua bahan tadi bercampur rata dan meresap ke dalam daging. Sekarang ini saya akan menuangkan
air yang bersih ke dalam daging ini agak-agak sampai daging ini tenggelam, dan akan saya renihkan selama lagi dalam 15 minit. Okey, saya akan tutup dulu kuali ini dan saya akan biarkan daging ini masak hingga menjadi empuk selama 15 minit. Sambil menunggu daging masak, saya akan memotong 2 biji kentang yang sudah siap saya bersihkan, saya buang kulitnya. Saya belah dua ya, kerana saya nak irisan yang besar. Kemudian saya asingkan ke dalam mangkuk. Saya menggunakan 2 biji kentang yang bersaiz sederhana kecil. Sekarang ini pula saya hendak mengetuk cili api yang akan saya masukkan ke dalam sup ini nanti. Saya menggunakan cili akar sebanyak lebih kurang 15 biji. Kali ini saya tidak membuat sambal kicap ya. Saya akan masukkan terus cili api ini ke dalam sup untuk mendapatkan rasa yang pedas. Okey, setelah siap saya asingkan, saya masukkan ke dalam piring yang kecil. Ini dia ya, kentang dan juga cili yang sudah siap saya proses. Seterusnya saya akan memotong sayur kobis ini pula. Sayur kobis ini juga akan saya masukkan ke dalam sup ini nanti. Terlebih dahulu saya akan buang pulur di bahagian tengahnya. Saya menggunakan sayur kobis lebih kurang 1/4 yang dibelah lagi 2. Saya akan potong kasar-kasar ya, supaya ia kelihatan seperti 4 segi. Kemudian setelah siap dipotong, saya akan masukkan ke dalam pinggan 4 segi ini. Ini dia ya, sayur kobis yang sudah siap saya potong. Seperti biasa, semua sayuran sudah saya basuh terlebih dahulu sebelum saya potong. Sekarang ini saya akan memotong daun sup pula untuk dijadikan hiasan ditabur di atas kuah sup nanti. Terlebih dahulu saya membuang dahulu bahagian akarnya. Kemudian saya lipat-lipat batang sup ini sehingga ia menjadi kecil. Kemudian barulah saya potong-potong. Saya memotong batang sup ini bersama daunnya agak kasar-kasar sedikit ya, tidak terlalu kecil. Sudah siap, saya masukkan ke dalam piring kecil. Ini dia ya, hasil daun sup yang sudah siap saya potong, dan juga cili yang sudah saya ketuk, kentang yang sudah siap saya belah 2, kobis yang sudah siap dihiris-hiris, dan juga serbuk peri semegi. Sekarang daging yang saya renihkan tadi sudah hampir empuk. Bolehlah saya cek ya. Airnya juga sudah menyusut sedikit. Saya inginkan kuah yang pekat. Saya tidak mahu kuah yang terlalu cair. Sekarang saya mengambil satu hiris daging ini untuk saya rasa. Okey, daging ini sudah lembut dan sekarang bolehlah saya masukkan pula kentang tadi. Kentang ini cepat empuk, jadi saya tidak perlu merenihkannya terlalu lama. Cukup lebih kurang dalam 5 hingga 6 minit sahaja. Setelah 6 minit, bolehlah saya lihat hasilnya. Nampaknya kuah sup ini sudah banyak menyusut, jadi saya akan tambahkan lagi sedikit air ke dalamnya. Nampaknya kentang tadi belum cukup empuk. Jadi saya akan merenihkannya bersama sayur kobis, cili api serta dimasukkan sekali bersama serbuk peri semegi. Sekarang saya masukkan irisan sayur kobis tadi. Kemudian saya kacau-kacau rata. Sesudah itu barulah saya masukkan pula cili api yang sudah saya ketuk-ketuk. Dan yang ini pula serbuk peri semegi yang telah saya campurkan juga sedikit gula di sebelahnya. Saya tuangkan sekali semuanya ya.
Kemudian dikacau rata semua bahan-bahan tersebut ya, sebelum ditutup kualinya dan direnihkan sekejap, lebih kurang dalam 5 minit lagi. Semasa merenih, saya akan tutup dulu kuali ini. Okey, sudah tiba masanya untuk saya melihat hasilnya. Nampaknya sup saya sudah benar-benar masak ya. Kentang tadi sudah empuk secukupnya. Saya kacau-kacau dulu. Lihat ya kentangnya. Sudah empuk sepenuhnya. Bolehlah saya tutup terus apinya. Sekarang saya hendak tabur terus dan sup ke atasnya. Tapi saya tak habiskan ya, saya tabur sebahagian sahaja. Lihat, baunya sungguh harum dan sedap. Tak sabar untuk saya merasanya. Saya akan rasa sedikit dulu ya kuahnya. Rasa kuahnya begitu sedap. Rasa manis daripada daging, kentang, bawang, serbuk perisa Maggi dan juga gula tadi begitu kuat ya. Begitu lazat rasanya. Begitu sedap dan enak sekali hingga tak terkata. Kuahnya juga begitu pekat. Jadi sekarang saya hendak menyiapkan set hidangan makan malam saya. Saya mengambil bahagian daging dahulu, kemudian kentang. Seterusnya saya menyedukkan kuahnya pula. Setelah itu barulah saya mengambil sayur kobis pula. Okey, sekarang sup daging saya sudah siap saya masukkan ke dalam mangkuk. Kuah ini, sup ini betul-betul panas. Saya akan tutup dulu kuali ini, tapi saya tak tutup habis ya. Saya biarkan terbuka sedikit. Sekarang ini saya hendak membuat sambal belacan pula. Sambal belacan ini saya tak goreng ya. Saya buat cili api seperti sambal belacan yang biasa, hanya belacannya sahaja yang saya bakar. Saya tambahkan sedikit serbuk perisa dan juga last sekali sesudah siap saya akan campurkan sedikit air asam jawa ke dalamnya. Oleh kerana cilinya tidak digoreng, maka rasa pedasnya memang kuat. Jadi saya telah menambahkan sedikit gula ke dalamnya. Rasa gula akan mengurangkan sedikit rasa pedas pada sambal belacan ini. Kemudian barulah saya asingkan kesemuanya dan saya masukkan ke dalam mangkuk. Okey, proses membuat sambal belacan saya dah siap. Sekarang saya hendak mengatur hiaskan set hidangan makan malam saya. Ulaman yang saya gunakan ialah kacang panjang yang sudah saya celur dan saya kobis yang akan saya makan mentah. Saya taburkan sedikit daun sup ya ke dalam mangkuk kuah sup. Setelah itu, saya hendak menghiaskan pula ulam-ulaman ke dalam pinggan nasi saya. Mula-mula saya aturkan kacang panjang. Setelah selesai kacang panjang, barulah saya masukkan ulam kobis pula. Seterusnya, saya perlu mengambil piring kecil untuk saya letakkan sambal belacan ke dalamnya. Ini ya, dah siap semuanya.
Seterusnya saya akan letakkan mangkuk sambal belacan ini di atas piring tempat ulaman sayur kacang panjang dan juga kubis. Okey, set hidangan makan malam saya dah siap. Ini dia sup daging, set nasi bersama ulam dan sambal belacan, dan juga set ulam bersama sambal belacan. Seandainya anda suka dengan resepi yang saya sharekan kali ini, bolehlah di like, di komen, di subscribe dan di share ya. Sehingga berjumpa lagi di episod seterusnya. Selamat mencuba dan selamat menjamu selera.